Lagi mengenai cukai jualan dan perkhidmatan SST, hasil daripada kenaikan kadar SST daripada 6% kepada 8% akan dipulangkan kepada golongan yang memerlukan. Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata, kenaikan itu yang diumumkan pada Belanjawan 2024 Oktober lalu sebagai salah satu langkah untuk meningkatkan hasil kerajaan. Namun begitu tegasnya, kerajaan terus bertekad menjaga keperluan rakyat agar tidak terkesan dengan lebih teruk. Jadi kalau kita tengok pendekatan kerajaan ialah kita perlu meninggikan hasil. Itu adalah realiti yang ada sekarang, ya, kerana kekangan yang kita ada pada fiscal position kita. Namun bila kita kena buat apa-apa perubahan, kita jaga mereka yang kita kena jaga. Orang yang terkesan, ya, untuk mereka tidak dikenakan tekanan yang lebih dari segi ini. Inilah antara konsep-konsep madani yang ada, kan. Dan yang lebih pentingnya, bila kita dapat pulangan daripada kutipan daripada kenaikan SST, kita pulangkan juga kepada mereka yang lebih terkesan. Seperti yang kita buat hari ini dalam program STR, dalam program SARA, kerana kita nak menolong mereka agar jurang antara mereka yang ada dan yang tak ada boleh kita kurangkan dan tekanan yang ada dalam negara ini kita kurangkan. Beliau turut mengulangi bahawa kenaikan SST pada 8% tidak melibatkan keperluan asas seperti makanan dan minuman dan utiliti air serta penggunaan elektrik bawah 600 kilowatt. Amir ditemui selepas memantau pelaksanaan program rintis penunaian tersebut di Dewan Jelutong, Hutan Lipur, Kuala Woh, Tapah Perak pada Ahad yang melibatkan 409 penerima STR orang asli. Bermula 1 Mac lalu, kerajaan menaikkan kadar SST daripada 6% kepada 8% menerusi peluasan asas fiskal di bawah komitmen reformasi fiskal ketika pengumuman Belanjawan 2024 pada tahun lalu.